Assalamualaikum dan salam keluar sekejap. Selamat kembali ke podcast keluar sekejap. Saya Khairi Jamaluddin. Saya Syarif Hamdan. Hari ini kita akan bincang soal reformasi undang-undang dadah di Malaysia. Wow, serius topik ya. Serius topik pada hari ini agak hmm. agak serius tapi so, kita akan ceritalah kenapa kita nak bincang berkenaan dengan undang-undang penyalahgunaan dadah di Malaysia sebab bagi saya ini adalah isu yang sangat penting dan mungkin uh, rumusan ataupun pandangan pendirian saya mungkin uh, tidak selesa didengar oleh uh, sebahagian daripada pendengar kita nanti uh, tapi uh, ini adalah satu podcast yang bertujuan untuk melahirkan perbincangan yang rasional dan sehat uh, maka hari ini kita akan pilih uh, satu topik yang agak kontroversial uh, ya uh, tetapi hari ini kita ada uh, tetamu pertama dalam uh, podcast uh, keluar sekejap Uh, iaitu uh, Dr. Khairil. Dr. Khairil. Hai, KJ. Hai, Khairil. Yeah. So, uh, sebelum kita uh, teruskan uh, dengan podcast kita, saya nak ceritakan sikitlah. Uh, Dr. Khairil adalah ketua, uh, Khairil adalah ketua pegawai eksekutif kepada The Centre. Yes, bukan the kita dua. Ha, the? Semua ingat The Centre, kita dua je. Okay, saja. you want to take this? What is The Centre? The Centre ialah satu badan pemikir uh. yang telah uh, diasaskan oleh kita berdua. Ya. Yeah eh uh, tetap bila, bila? Di, ya sejak bila eh lah? tahun, tahun 2019 2019 betul ya, keluar sekejap, fasa pertama uh, waktu itu kita fikir memang minat kita ya. uh, dalam politik ini tidak tertakluk hanya kepada politik-politik saja tetapi ya. sebenarnya berasaskan minat kita pada polisi ya. dan dasar dan idea hmm. uh, sebab itu kita sama-sama asaskan The Center dan antara syarat kerja, kalau kerja boleh sahkan yang kita bagi pada diri sendiri ialah kita takkan campur tangan dalam apa-apa uh, penghasilan ataupun data dan juga uh, hasil daripada kajian yang dilaksanakan oleh the centre. Yeah. Jadi kita boleh bagi guidance dari segi topik, tetapi I, the content will always come. Yang itu kita tanya yeah. Dr Kairil yeah. nanti lah. Untuk sahkan. Sebab itu kita ambil orang yang hebat, yang ada pengalaman, yang betul-betul kredibel -betul seperti Dr Kairil yeah. untuk lead. Okay. The sebelum Center. sebelum kita cakap tentang Kairil. Uh, nama dia the center. Hmm. The center apa? The center for something or the center of whatever. Yeah. Ke nama dia the center saja. The nama dia Ni the center. Dia macam buat tak sahaja. tahu kan? ha, lah. <laughs> sebab kita biasa dengar betul the center of the center for. Yeah. Uh, tapi kita bincang itu kita cakap let's call it the center sebab kita juga nak memberikan isyarat yeah. bahawa dari segi spektrum politik yeah. dan spektrum polislah. lah. Uh, kita mengambil pendekatan yang moderate yang progresif yang uh, mahukan idea-idea yang pragmatik tetapi juga berani untuk mengubah perkara yang lazim. Maksudnya haluan tengah lah. Haluan Bukan tengah. Haluan, haluan kanan ataupun ya. haluan kiri. Tapi dari segi spektrum politik. Dari segi spektrum politik sekarang ni kita kiri sangat ni. Kiri sangat. kiri <laughs> sangat. Okay. Uh, so kita kembali kepada uh, Khairul. Dr. Khairul. Dr. Khairul dulu adalah uh, seorang assistant professor di University of Nottingham uh, dalam bidang sains politik. Beliau adalah uh, CEO, ketua pegawai eksekutif The Center yang kedua. Yang pertama ya. adalah Dr. Idlan uh, Zakaria yang kembali ke University of Birmingham. Se seorang sejarah uh, dalam bidang uh, kewangan ya. Uh, so nak tanya uh, uh, Khairil. Uh, Khairil sebagai CEO The Center dan The Center buat penyelidikan dalam semua banyak perkara lah, Bukan sahaja dadah ya. The Center ni bukan uh, research uh, uh, on center drugs, on ni. drugs sahaja. Dia buat banyak sebenarnya, banyak boleh melayari center.my ya. Tapi pernah tak saya ataupun Khairil Uh, bagi apa-apa arahan kepada kepada uh, Khairul uh, untuk keluarkan conclusion penyelidikan hmm. uh, satu uh, yang yang apa menyebelahi memihak menyebelahi mana-mana pihak. Uh, jawapan ringkas ni tak pernah Tak pernah. Uh, kalau kalau uh, benda seperti itu terjadi memang susahlah untuk seorang academic ak macam pun, saya ni kerja sebab oh. academic ak ni dia memang selalu dia memang ikut kepala dia sahaja. Okay. <laughs> okay. Jadi uh, masa mohon untuk join yeah. the centre ni pun bila saya jumpa KJ for the first time, one of those things, one of the assurances that I sought from KJ was uh, yeah. untuk uh, kerja saya ini tidak diganggu lah. Dan memang selama ini saya dah jadi CEO the centre ni selama 2 tahun dan sehingga kini memang tidak diganggu langsunglah kerja okay. yang kami buat di the center. Jadi topik-topik yang kita kaji uh, bermula daripada uh, kami di the center. Saya sebagai ketua hmm. uh, dan saya ambil input daripada researchers kita. Saya ambil kira skill set yang diorang ada dan juga minat um, topik um, yang mereka minat uh, dan dari situ kita jalankan kajian kita lah. Uh, Jadi tak ada wahyu atau instruction lah Wahyu tak ada ha. Wahyu tak ada Memang kes tak ada Okay setengah orang dalam politik Malaysia Kena dengar lah Cara <laughs> macam ni eh. hmm. ya, Lebih Memang baik. sebagai uh, uh, As an academic Saya telah uh, Dapat untuk uh, Maintain saya punya integriti lah Okay Sebagai Clear. seorang academic Clear. So tak pernah ada wahyu Center keluarkan rencana Menolak Zahid Hamidi Okay Kita pergi <laughs> terus uh, Kepada topik uh, kita Pada hari ini uh, Iaitu uh, kesesakan penjara dan reformasi undang-undang dadah di Malaysia. Okey, isu ni, isu ni sebenarnya uh, dah uh, dibuat penyelidikan oleh the center sejak uh, tahun lepas kalau tak silap saya, uh, Javan yang menjadi penyelidik utama dan beliau telah bentangkan uh, hasil uh, penyelidikan beliau uh, kepada satu uh, satu conference yang saya telah hadir uh, yang dapat perhatian daripada kesatuan Eropah dan sebagainya. Tetapi topik ini muncul kembali baru-baru ni sebab ada pengumuman daripada uh, menteri dalam negeri kita Datuk Seri Saifuddin Nasution uh, Ismail yang mengatakan bahawa satu undang-undang baru yang dinamakan Akta Penyalahgunaan Dadah dan Bahan dalam Kurungan Rawatan dan Pemulihan akan dibentangkan di Parlimen pada tahun ini dan sebenarnya ini adalah kesinambungan uh, apa yang diumumkan oleh Datuk Seri Hamzah Zainuddin mantan menteri KDN yang sebut benda yang sama Uh, tetapi uh, tidak uh, su uh, tidak uh, sempat uh, untuk dibawa uh, dibawa akta tersebut. Ya. Saya nak rumuskan di sini masalah dia begini. Waktu saya bertanding di uh, Sungai Buloh, ya, Parlimen Sungai Buloh pada pilihan raya yang lepas di Sungai Buloh ada satu uh, institusi yang uh, sangat terkenal iaitu Penjara Sungai Buloh dan saya sempat. Uh, pergi melawat uh, penjara Sungai Buloh dan menyantuni warden dan juga warga kerja di penjara Sungai Buloh eh uh, Dan saya tanya kepada mereka, penjara Sungai Buloh ni sesak ataupun tidak? Dan mereka semua jawab sesak. Sebenarnya penjara Sungai Buloh mempunyai penghuni iaitu banduan dua kali ganda lebih daripada kapasiti sebenar hmm. Sungai Buloh dan saya difahamkan bahawa di Malaysia di keseluruhan penjara di Malaysia yang sesak ni lebih daripada 60% daripada banduan penghuni penjara terdiri daripada pesalah dadah dan kebanyakan adalah pesalah dadah ringan ataupun minor drug offenders ini yang jadi isu dia sekarang sekarang ini kalau dia ditangkap atas kesalahan ringan mereka mempunyai dadah atas badan mereka sendiri dan kuantitinya sangat kecil tetapi dihukum dan dihantar ke penjara dan akibat daripada itu penjara kita sesak dan masa depan mereka juga gelap sebab tidak ada uh, peluang kedua nanti ada banyak apa stigma di kalangan masyarakat kerana mereka bila keluar nanti adalah uh, bekas banduan dadah ya yeah? jadi ini kena saya rasa kena dilihat semula penjara kita sesak dan adakah uh, hukuman yang ada sekarang ini betul-betul yang paling efektif untuk kesalahan ini mungkin khairul nak cerita sikit tentang uh, penyelidikan ataupun research yang dibuat oleh The Center Uh, terima kasih KJ. Jadi uh, pengumuman Datuk Seri Saifuddin Sution ni memang uh, uh, pengumuman yang um, uh, ditunggu-tunggulah oleh kumpulan-kumpulan yang menyokong reformasi penjara, kumpulan-kumpulan yang menyokong uh, reformasi undang-undang dadah negara. Uh, macam KJ dah sebut tadi, um, punca kepada kesesakan penjara kita ini jelas. Jadi uh, the task now is just to try to tackle the the source of this issue kan dan the source of this issue ialah undang-undang uh, uh, dadah kita yang memang agak keras lah, yang agak punitive uh, kita, uh, akta dadah berbahaya kita uh, dangerous drugs act kita memang uh, memperuntukkan hukuman penjara uh, untuk salah dadah um, for the whole range of drug offences termasuk yang ringan termasuk yang ringan jadi pengumuman yang dibuat oleh Datuk Sri Saifuddin Nasution ini harapnya jadilah uh, dibentangkan dan diluluskan akan membolehkan pesalah dadah uh, ringan, um, pesalah yang macam KJ sebut tadi yang uh, dijumpai ada dadah berkuantiti kecil uh, di atas badan mereka ataupun mereka yang uh, didapati menggunakan dadah dalam kuantiti kecil untuk dihantar ke rawatan, untuk dihantar ke rehab uh, dan tidak dihantar ke penjara. Jadi um, uh, The center memang dah lama uh, mengkaji isu dadah ini tapi salah satu benda yang saya um um uh, beritahu pada uh, researchers kita uh, mungkin kita selagi boleh kita elakkan uh, this particular word lah decriminalization sebab uh, wacana berkenaan polisi dadah di negara kita ni masih uh, belum meluaslah jadi bila kita sebut uh, um the word decriminalization ataupun uh, penyah jenayahan dadah ini takut uh, dia akan dikonflikkan pula dengan legalization tapi uh, akta yang diumumkan ini ya uh, akta penyalahgunaan dadah dan substance ini yeah. kalau jadi ia yeah. uh, yeah, the effect is tantamount to decriminalization lah sebab uh, kita tidak akan hukum lagi pesalah dadah uh, But there is a sanction lah Uh, The sanction disanctionis pergi rawatan dia akan dihantar untuk rawatan actually sekarang ini pun memang ada that provision uh, melalui uh, akta penagih dadah kita dan akta yang diumumkan ini sebenarnya akan gantikan akta penagih dadah ini cuma hmm. uh, akta penagih dadah ia masih berasaskan hukuman maksudnya uh, orang yang ditangkap atau ditahan itu masih akan masih perlu dibawa ke uh, hadapan magistrate criminal justice system. Betul. Ya. Yeah. Okay. Yeah. okay. So uh, sebab uh, saya datang daripada latar belakang sebelum ni sebagai menteri kesihatan, saya mantan di kesihatan. Ketagihan dilihat sebagai satu isu kesihatan sekarang ni, bukan isu jenayah. Uh, addiction is is a is a health issue sebab itu kita harus uh, pivot ataupun kita harus uh, berpindah daripada tindakan punitif semata-mata kepada tindakan yang lebih rehabilitatif ataupun ya. pemulihan. Ini ini isu dia sekarang. Sebab terlalu ramai yang mempunyai kuantiti yang kecil. Ini bukan drug dealers pun. Sebenarnya punitif ini kita nak tangkap drug traffickers. Kita nak tangkap drug kingpin, kingpin. Kita nak tangkap drug lord yang bawa kuantiti-kuantiti yang besar ni. Tetapi akhirnya yang kita tangkap dan kita sumbat dalam penjara adalah remaja-remaja Malaysia, Melayu, Cina, India yang semua bila dia masuk dalam penjara Syaril, you know that the rate of recidivism. Recidivism ini adalah perkataan uh, dia akan berulang kesalahan selepas dia keluar daripada penjara. Bila dah masuk penjara, kemungkinan dia akan mengulang kesalahan itu adalah lebih tinggi daripada mereka dipulih ya. melalui rehabilitation. Saya nampak perkara ni KJ, kita tak boleh lari daripada soalan yang lebih falsafah sikitlah. iaitu apa sebenarnya yang masyarakat kita nak. Apakah set nilai, what's our value system dalam dalam Malaysian society yang yang sedia ada dan apa yang kita cuba aspire tu. Kalau kita uh, punya masyarakat dan juga budaya kita ataupun uh, secara majoritinya melihat dadah ini sebagai benda yang kotor dan itu definisi tunggal tentang dadah dan sesiapa saja yang terbabit dengan dadah sikit ke banyak ke dia itu nombor 10 bagi dia sebab benda itu adalah najis kan masa tak tahu lah zaman KJ 80-an dadah ha. adalah najis zaman saya pun saya uh, zaman 90-an pun saya ingat ada lagi yeah. terma dadah tu najis itu sebenarnya pengenalan saya kepada konsep dadah itu adalah dengan benda yang dilihat yang perlu dijauhi mak ayah saya pun mengatakan benda ni perlu dijauhi memang betul lah memang perlu dijauhi tapi cara cara disampaikan tu oleh media dalam dalam segala uh, pendedahan saya Uh, waktu membesar adalah benda ni benda yang cukup-cukup tak baik dan sesiapa yang terbabit ni adalah mereka yang jahat uh, jadi mungkin ini adalah legacy uh, daripada saya tak tahu Khairul mungkin boleh share sebab satu lagi soalan sebelum kita kita address soal falsafah ni ialah tak tahu the center saya ingat ada juga research dalam soal stigma persepsi uh, persepsi, persepsi rakyat terhadap dadah dada, macam mana betapa teruknya stigma mereka yang yang uh, dikaitkan dengan penggunaan jadi, uh, okey tahun lepas uh, dalam uh, report yang KJ uh, hadir untuk uh, bagi keynote itu kita um, uh, itu adalah uh, report untuk satu kajian yang kita buat ya uh, satu survey nasional yang kita buat uh, untuk uh, mendalami persepsi masyarakat terhadap um, terhadap penggunaan um, uh, dadah uh, dan juga uh, untuk uh, cuba gauge sedikit. Uh, apa pendirian mereka tentang proportionality of punishment, kesetimpalan hukuman. Sama ada hukuman itu setimpal atau tidak dengan kesalahan. Betul. Lah. Hmm. Tapi, even sebelum kita buat kajian pun, memang the hunch that we have hmm. sebagai rakyat Malaysia, kita tahu memang rata-rata rakyat Malaysia ini memang konservatif. Konservatif. Lah when it comes to drugs kan. Yeah. Jadi one of the challenges salah satu cabaran yang uh, ini behind the scene lah bila kita nak um, um bila kita nak tulis the questionnaire tu. untuk survey itu ialah untuk cuba pastikan soalan-soalan yang ditanya itu uh, kita tidak disengage kita punya responden dari mula sebab isu dadah ini memang sangat sensitif dan salah satu perkara yang memang menjadi um point of departure lah untuk survey ini uh, adalah um um stigma masyarakat Hmm. sebab memang dah ada uh, kajian yang menunjukkan bahawa stigma masyarakat uh, dalam uh, uh, society ataupun masyarakat macam di Malaysia ini memang tebal lah disebabkan oleh proses uh, socialization hmm. uh, yang, yang uh, datang itu. daripada yeah. nada yang keras yang dibawa oleh um, konteks uh, war on drugs inilah yeah. jadi uh, tapi ada uh, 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 dapatan kita tunjukkan satu Uh, perkembangan yang boleh dikatakan positif tapi ia kita boleh take stock lah ini uh, salah satu benda ada yang perubahan ada perubahan persepsi sikit uh, uh, memang konservatif ini kita punya conclusion kita rumusan kita uh, penjirian uh, persepsi masyarakat memang masih konservatif hmm. tapi tidaklah sekonservatif okay. yang kami jangkakan saya the nak the bangkitkan center. sikit uh, satu uh, hasil kajian ataupun dapatan the center yang telah pun uh, dibuat pada uh, tahun lepas Ya dan ini ini sangat menarik ya ini sangat menarik sokongan untuk hukuman mati ya untuk hukuman mati dan uh, bila kita tanya so sokongan untuk hukuman mati the center dia mengupas dengan lebih dalam lagi dia tanya uh, dalam keadaan apa uh, sama ada mempunyai jumlah yang besar kilogram yang besar hmm. ataupun tidak dan sama ada menghantar secara sedar ataupun tidak sedar. Dan dalam hal ini, kurang daripada 20% responden menyokong hukuman mati bagi setiap kesalahan dadah berat. Maksudnya, less than 20% kata anything hukuman mati. Rakyat kita dah ada konteks dah. Dia kata, takkanlah orang yang tak sedar, yang bawa kuantiti yang kecil pun, akan kena hukuman gantung mandatory. Hmm. So, di situ nampak walaupun kita konservatif, sudah ada kesedaran bahawa bukan semua kesalahan dadah sama dan hukuman itu mestilah setimpal dengan kesalahan tersebut. Kalau you seorang remaja yang memang ialah salah-salahlah ada ada dadah, ya, uh, uh, memiliki dadah dan kena tangkap uh, oleh polis uh, dengan dadah. Takkan hukuman itu sama ataupun berat seperti seorang yang dengan sengaja mengedar kuantiti yang besar. Uh, sebab that guy has no chance yang yang buat kesilapan itu dia memang tidak ada chance dan saya sebagai ialah bekas ketua pemuda saya nak melihat kepada masa depan orang bukan hanya mereka yang berjaya tapi mereka yang buat kesilapan takkanlah mereka tak ada second chance hmm. dan bila you dah masuk dalam criminal justice system dan dihukum dan sudah menjadi seorang banduan it's tough life chances tough life chances ya yeah. dan dan inilah yang menjub... Ini jadi macam satu vicious circle ya? sebab hmm. uh, memang putaran ganas uh, betul ya yeah um uh, seorang bekas pesalah dadah ingin kembali ke pangkuan masyarakat tapi uh, mungkin uh, dia tidak diterima jadi ini akan membawa dia ke kembali kepada dadah dan kembali lah. jadi kita nak cuba untuk pecahkan rantaian inilah uh, jadi salah satu um perkara yang boleh dibuat uh, dengan segera ialah untuk uh, memastikan bahawa pesalah dadah ringan uh, tidak dihukum Sebaliknya mereka diberi peluang untuk menjalani rawatan. So mereka um, tidak ada rekod jenayah lah. Betul. Ya. Yeah. Tapi ini ada satu dapatan menarik daripada survei kita ini, uh, KJ Syahril. Hmm. Um pendirian masyarakat ini tentang dadah sebagai uh, satu isu public health, kesihatan awam adalah tinggi. Jadi uh, ada penerimaan di situlah dari segi minda masyarakat bahawa memang ketagihan dadah ini perlu dilihat dari sudut kesihatan hmm. bukan dari sudut uh, jenayah semata-mata, tapi pada masa yang sama, uh, when it comes to accepting uh, former drug offenders uh, uh, sebagai jiran ataupun ahli keluarga ataupun uh, hmm. sebahagian daripada komuniti setempat ah itu sokongannya okay. tu menurun sedikit. So uh, lepas uh, break kita kita akan sambung berkenaan dengan penerimaan kepada bekas banduan ataupun bekas uh, penagih dadah dan juga uh, saya akan uh, tanya Cheryl adakah pendirian kita bermakna we are soft on uh, drug related crime. Adakah pendirian kita bermaksud bahawa uh, kita ni lemah uh, berkenaan dengan isu uh, membentras jenayah dadah. Selamat kembali ke podcast uh, Keluar Sekejap. Uh, hari ini kita bincang uh, berkenaan dengan undang-undang uh, dadah di negara kita. Sebelum kita melanjutkan uh, perbincangan, saya nak uh, mendedahkan uh, pengalaman pribadi saya uh, dan ini sangat menyedihkanlah bila saya uh, ingat semula kepada peristiwa ini. Salah seorang daripada sepupu saya, Abang Ji Arwah, uh, dia seorang penagih dulu. Uh, dan uh, beliau uh, penagih heroin ya dan dia telah masuk keluar uh, apa uh, pusat uh, Serenti uh, up. banyak kalilah banyak kali yang paling sedih sekali uh, kare dengan Cheryl um, Dua hari sebelum dia meninggal dunia dia datang ke rumah saya saya masih lagi ingat saya tengah bawa kereta nak balik ke rumah lepas tu saya nampak dia di di, di jalan dekat dengan rumah saya dan saya berhenti. Uh, tu, um, saya berhenti. lepas tu saya berhenti lepas saya turunkan tingkap saya, saya tanya dia banjir nak ke mana? Dia kata ah memang nak jumpa awak. So saya tanyalah nak nak apa? Dia kata boleh pinjam duit tak? So saya telah pinjamkan dia RM50. Dan saya tahu dia seorang penagih. Hmm. Dua hari selepas, dua hari selepas uh, saya jumpa dia, dapat berita dia meninggal dunia overdose hmm daripada dadah. So, benda ni dekat dengan hati saya bukan hanya soal dasar dan masa depan, tapi saya pernah mengalami sepupu saya sendiri yang tak boleh keluar daripada putaran ganas ni, yang tak ada support system. Pada waktu itu zaman 90-an ya, tak ada pendekatan uh, rehabilitatif ataupun nak pulihkan. Dia hanya ada hukuman ataupun uh, Uh, tak ada apa-apa dia boleh uh, bebas untuk beli dadah dan sebagainya ataupun kena tangkap itu je dia binary dia uh, sama ada ambil dadah kena tangkap jadi dia tak melihat daripada sudut tersebut so sekarang ini kita nak melihat kepada satu sistem yang lebih komprehensif jangan dia hanya uh, apa sumbat dalam penjara saja saya rasa itu bukan solution dia kita perlu kepada satu undang-undang dadah yang lebih komprehensif yang membawa masuk soal uh, pemulihan hmm. um apa yang saya saya first time dengan cerita daripada KJ yang jadi jadi terdiam sekejap. Memang bila benda ni datang tu something more personal, kita faham lah um, bagaimana kita semua punya lensa berbeza. Tapi saya nak gunakan tu sebagai point of departure. This lens. Lensa apa yang kita pakai. Dan tak boleh kita nafikan KJ, pengkritik-pengkritik pendekatan KJ ni akan kata kita terlalu lemah ataupun kita terlalu liberal kita terlalu weak, soft on drugs. Uh, dan dengan cuba buat rehabilitatif punya approach untuk melembutkan hukuman dan sebagainya, tindakan dan sebagainya, mungkin niat tu baik tetapi hanya akan membawa kepada masalah ini tak selesai. Iaitu dadah, masalah dadah ni lebih besar. Jadi mungkin Khairi boleh boleh masuk di sini. Berdasarkan kajian, berdasarkan comparison dengan negara lain misalnya, uh, adakah tuduhan ataupun dakwaan bahawa pendekatan yang lebih Uh, hum, orang kata human ini berperi kemanusiaan, berperi kemanusiaan dan ini, komprehensif berdasarkan yeah. kepada evidence ataupun bukti-bukti saintifik yeah. dan kesihatan. Betul. Saya ingat KJ okay, faham dan kita, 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 kita <laughs> memang percaya benda ni. Saya cuma nak bawa dalam podcast keluar sekejap ni perspektif yang kita tahu ada kat luar sana. Yang sambil mendengar ni pun orang kata lah ini dia orang ni liberal. Yeah. Terlalu lembut. Longgar. Lembut, longgar. Ya. Yeah. ni liberal dan sebagainya dalam hal yang sebenarnya adalah demi kepentingan masyarakat iaitu kita kena memerangi dadah. But before you answer that, perang terhadap dadah di Amerika Syarikat, the war on drugs yang dilancarkan oleh Ronald Reagan pada tahun 1980-an, it's failed. It's failed. So, tell me, uh, adakah saya ini terlalu lembut, terlalu liberal berkenaan dengan uh, penyalahgunaan dadah? <laughs> uh... Sebelum tu uh, KJ uh, Saya setuju uh, War on Drugs yang dilancarkan di Amerika itu Memang uh, gagal lah Dan uh, kegagalan itu memang uh, Bila benda ni datang di Amerika Ia memang uh, terus uh, jadi ikutan Negara-negara uh, hmm. lain Dan kita juga salah satu negara lah Yang mengikut um, uh, trend, trend tersebut War on Drugs waktu itulah Jadi uh, yalah, soalannya Kalau kita nak nak map on to the Malaysian context uh, is, uh, Adakah uh, our own war on drugs has failed Itu mungkin kita boleh buka lah pada pendengar kalau Mungkin tidak gagal mencari. sepenuhnya <laughs> Tapi <laughs> tak berjaya sebab masih Betul. lagi ada masalah Betul, tapi uh, uh, Dua perkara sebelum saya masuk ke contoh dari negara lain eh. Satu adalah uh, I don't think that we are isolated Saya setuju dengan pilihan GJ uh, In believing that uh, memang perlu ada perubahan Uh, sebab uh, selepas kajian kita diterbitkan, uh, The Center telah membuat uh, a series of uh, stakeholder engagement. Lah. Kita dah jumpa beberapa pemegang taruh untuk berkongsi, untuk kongsikan dapatan kajian kita. Dan uh, dalam um, agensi-agensi pelaksana kerajaan dalam kerajaan pun memang ada um, memang ada um kemahuan untuk yeah. something to be done macam KJ sebut tadi ya di Sungai Buloh uh, penjara pihak penjara Sungai Buloh memang mengakui bahawa memang ada kesesakan. Yeah. Jadi salah satu pemegang taruh stakeholder yang kita jumpa dan uh, sepanjang saya di the center ini saya rasa itu adalah sa salah satu meeting yang paling produktif yeah. uh, adalah dengan Jabatan Penjara Malaysia. Yeah. Um dan um uh, kita kongsikan dapatan kita dan kita juga dapat banyak insights daripada daripada mereka ya yeah. hmm. uh, dan memang uh, uh, dah ada uh, banyak usaha untuk cuba um, uh, meringankan beban pihak jabatan penjara hmm. dan hmm. salah satu daripada um daripada uh, um Uh, benda yang memang Jabatan Penjara nak ialah supaya isu kesesakan ini ditangani lah. Yeah. Uh, jadi, I don't think we are isolated. I think yep. there is support out there. Dan yeah. uh, saya harap macam saya sebut tadi. From stakeholders uh, yang mungkin kita ingat tak support. Betul. Mungkin cumanya, support. apa yang menjadi kekangan adalah... Uh, Stakeholders yang sebegini, agensi-agensi pelaksana, uh, the powers are limited lah. Diorang, they, orang, they mm. are governed by certain mm. legislation. Mm. Dan kita perlu move the needle uh, at di parlimen. Lah, lah, di parlimen. Di parlimen. Itu adalah salah satu benda yang memang uh, people like us kena buat lah. We have to push for this yep. supaya the needle is moved upstairs yep. uh, dan uh, supaya the, the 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 colossus itself. Uh, the undang-undang yang paling besar itu yeah. uh, boleh diubah kita bukan kita bukan um, nak, nak, um, nak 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 promote you know uh, uh, a pot smoking country No, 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 no ya no. ini bukan ini bukan this is not the ya? drugs, drugs are bad. full stop itu drugs memang kita bad. tak yeah. kita tidak persoalkan bahawa memang dadah ini adalah uh, uh, satu fenomena yang akan membawa kemusnahan ya yeah. benda yang tak baguslah yeah? lah yeah. Uh, cuma kita nak satu pendekatan yang lain kerana pendekatan yang sedia ada ini tidak berkesan. Yeah. Itu sahaja. So, so I don't think you're a liberal no. for yeah. proposing this sebab memang ada penyokong di luar so sana KKM juga. So KKM is ready. Waktu saya di KKM tak sempat nak bawa uh, pindaan undang-undang ni. KKM uh, waktu saya dekat sana dia memang dah setuju bahawa ini adalah salah satu komponen besar adalah isu kesihatan. Sebab hmm. itu hukuman mesti uh, di di yeah. dipinda yeah. ataupun undang-undang uh, mesti yeah. dipinda. So KKM is ready. I've done my job sebagai mantan menteri. Nak tanya uh, Uh, Khairul, dua perkara. Satu adalah negara lain, pengalaman mereka dulu. Lepas tu kita nak kembali kepada stigma dan persepsi yeah. uh, bekas penagih. Okay. Uh, contoh yang terbaiklah bagi saya, in, in, it's, it's a country that KJ visited juga semasa Menteri KKM tahun lepas. Tak tahu mungkin that was your last trip ke? Ataupun... One-off. Like, One-off lah, before <laughs> you got, got <laughs> uh, as, as the Minister of Health, ialah Thailand. Oh yang dia pegang pokok ganja tu kan. Hey. Oh, okey okey okay, okay. Saya dapat banyak gambar WhatsApp. Sampai <laughs> dia tak ajak aku. <laughs> okey, uh, memang bila kita sebut Thailand dan dadah, uh, kebelakangan ini orang akan I'm sure perkara pertama yang akan ganja. muncul dalam minda mereka ialah ganja. Yeah, but... Betul. Uh, Thailand salah Thailand memang telah uh, legalizekan cannabis, tapi that is only one aspect of a comprehensive Reform yang Thailand buat sejak tahun 2021 untuk cuba menangani banyak isu yang kita bincangkan sekarang ini di Malaysia. Isu pertama ialah kesesakan penjara. Kalau di, di sini kita uh, uh, mungkin percentage kita tidaklah uh, memang alarming, memang critical, tapi di Thailand itu um, ada data menunjukkan bahawa dia punya overcrowding itu dah sampai ke 80 peratus. Yeah. Hmm. Ya? Jadi uh, legalisation of cannabis ini sebenarnya telah membantu. Thailand untuk um, mengurangkan kesesakan dalam penjara ini tapi bukanlah dia orang lepas macam tu sahaja ada ada reformasi ataupun perubahan yang lain yang Thailand buat untuk cuba menangani isu dadah ya, macam kita juga Thailand tidaklah menganggap dadah itu dah okey sekarang ini ia ya, masih satu benda yang perlu ditangani lah cuma approach sudah lain hmm. ya okey Selain daripada cannabis ini, apa lagi yang dibuat di Thailand? Salah satu uh, antara lain salah satu uh, benda yang dibuat ialah untuk menubuhkan um, sebuah narcotics code, kod narkotik yang digunakan untuk mentakrifkan semula beberapa jenis dadah uh, dan as a result of that um, Hukumannya pun hukuman berbezalah. pun berbeza Mengikut classification. Ya, mengikut classification tadi kita ada sebut tentang uh, you know, uh, reserving the heaviest punishment untuk uh pushers kan untuk orang yang traffic ketua-ketua uh, hmm. the kingpins lah eh yeah. uh, dan di thailand memang uh, one of those the things that they did memang itulah hukuman yang paling berat di reserve untuk um yeah. um di malaysia ketua. mungkin untuk pendengar kira-kira kalau boleh share uh, what is the classification right now uh, Dari segi jenis dadah adakah kita anggap ganja itu sama dengan heroin misalnya klasifikasi kita ni memang it's very elaborate lah memang hmm. susah hmm. untuk nak nak cuba nak nak huraikan di sini uh, kita boleh tengok uh, pada kita punya DDA lah dangerous dangerous drugs act tapi saya boleh bagi contoh lah ya hmm. um, kalau heroin 15 gram ke hmm. atas itu memang liable to uh, military betul ya yeah. yeah, kalau anything lower tu uh, ada hukuman lain lah yeah. Yeah. Um, kalau morphine pun sama 15 hmm. kalau cannabis um 200 gram. Ya. Yeah. yeah. Dan lain-lain lah memang the schedule is quite long lah. Okay. Yeah. Jadi komprehensif dari Dia memang komprehensif. Ada exception. Uh, salah satu exception dia ialah kalau uh, uh, dadah berbahaya tersebut it's issued by uh, seorang yang ada authority. Menteri Kesihatan. Menteri Kesihatan yeah. dan juga... Uh, Menteri Kesihatan. Saya yeah. dulu boleh bagi pengecualian <laughs> untuk tujuan pendidikan. Boleh bagi pengecualian? Ya. Macam KDN dengan ROS. Uh -huh. Anyway, uh, kita <laughs> nak pergi kepada mungkin last segment ya. Okay, kalau saya seorang penagih dan undang-undang berjaya dipindah, dan saya tidak uh, dihukum, saya tidak ada rekod jenayah, saya melalui satu uh, sistem pemulihan dengan KKM yang dikawal selia oleh uh, PDRM dan AADK juga sebab ia masih lagi isu uh, isu uh, keselamatan. Uh, dan saya kembali ke masyarakat melalui dapatan sentuh uh, ini menunjukkan bahawa uh, orang yang eh ketagih terhadap dadah terkawal patut mendapat simpati masyarakat tak sampai 60%. Maknanya 40% lebih masih lagi pandang serong terhadap mereka bila mereka keluar daripada uh, pemulihan nanti. So macam mana dia nak boleh? Dahlah dia terpaksa melalui pemulihan. Dia keluar, dia dah selesai pemulihan dan dia balik kepada masyarakat uh, setempat. Tapi dipandang serong. Bukankah benda itu akan menyumbang kepada putaran ganas, vicious cycle semula? Jadi ini salah satu perkara yang memang kita, uh, we have to think of something. Kita kena fikir baga bagaimana kita nak um, uh, bendung uh, stigma masyarakat ini. Tapi saya pun tak nak overemphasize juga sebab... Um, uh, kalau dibandingkan dengan dulu memang penerimaan penyerima, itu dah makin okey makin baiklah makin baik, lah, hmm. makin baik. Uh, yeah. macam penerimaan bahawa dadah ini adalah isu kesihatan that's a very positive okay. uh, development maybe 10 tahun dulu tak macam tu jawapannya yeah. jadi ini boleh jadi pemangkin kepada okay. perubahan minda yang tapi ini ini kena dibuat uh, secara menyeluruhlah yeah. dan ia kena datang daripada pihak kerajaan uh, dan uh, tadi Syaril ada sebut dia macam when we were growing up uh, dadah ini memang dia najis ya yeah, kadang-kadang kalau dah dadah tu najis bila kita tengok laporan berita orang ditangkap itu dipanggil pula tahi dadah Oh. ya yeah? hmm kan hmm. jadi um salah satu uh, recommendation lah yang kita bagi dari the center ini ialah pemesejan ya yeah. yeah? messaging uh, perlulah a uh, lain kita kena dipat daripada model yang kita selalu hanya tekankan aspek jenayah okay. dan kadang-kadang berita pun suka tekankan aspek sensasi yeah. Terutama sekali bila ada raid lah dekat kelab ke apa kan yeah. jadi kita nak kalau boleh kita nak move kepada kita nak kita nak beralih kepada satu pendekatan yang menggunakan uh, bahasa ataupun language yang destigmatizing ya yeah. yeah. sangat fokus penting fokus pada kesihatan awam yeah. Dan jangan terlalu fokus pada perkara-perkara yang sensasi ataupun jenayah ni lah. But, but, but something something has to change. Dan kalau ada, selain daripada krisis iklim, kalau ada satu isu yang mungkin keluar sekejap akan campaign uh, adalah uh, perubahan berkenaan dengan Undang-Undang Dadah ni. Uh, Ibu Tunggal uh, dituduh hukuman mati tau. Uh, kerana menjadi drug mule. Seorang yang dipaksa uh, membawa dadah masuk. Ke Malaysia, miskin, tak ada pilihan, dipaksa dan tidak ada uh, tidak ada jalan keluar melainkan uh, hukuman mati. Seorang remaja, remaja tak kira lah bangsa apa yang mempunyai kesalahan yang kecil, ter, tetapi terpaksa uh, menjalankan hukuman di penjara dan ini akan mengakibatkan satu masa depan yang sangat sangat gelap bagi mereka. Tahun lepas ada satu video yang viral di social media uh, video tangisan seorang ibu tunggal sembilan anak di Sabah. Yeah, yeah yang itulah. Yeah, di yeah, Sabah, yeah, Sabah betul, tu betul. Yeah. Uh, yang uh, yeah, she had her uh, hukuman uh, upheld lah. Yeah. yeah. Itu, yeah. But, but, itu salah satu. Yeah, itu memang you know, it, it, memang memberi kesan lah kalau kita kalau kita tengok kan dia bagi kesan yang cukup mendalam bagi saya secara peribadi juga bila saya ingat balik video tu yeah. um, dan bila kita tengok komen-komen di media sosial pun banyak ke arah itu dan mungkin ini sebagai antara rumusan lagi je in the end saya balik pada apa yang saya bangkitkan tadi kita nak masyarakat yang ada nilai set nilai apa dan bagi saya antara yang paling besar secara peribadi tak kisahlah isu ni atau isu lain kita mesti jadi satu compassionate society dan kalau Rapa. kita Ah, Rahmah. Rahmah. Ah, Rahmah dan madani yeah. <laughs> Kalau kita nak jadi masyarakat yang Acah kita je betul no. ah, Seolah-olah moral kita lebih baik daripada orang lain Dan kita lebih suci daripada orang lain Dan kita nak menjadi masyarakat yang Menghukum, menghukum, menghukum Mendisiplin, mendisiplin, mendisiplin uh, Kalau itulah model masyarakat Maka inilah yang kita dapat Iaitu pendekatan yang keras Pendekatan yang Benda pertama adalah hukum Benda pertama adalah marah Apa saja kesnya lah eh? dalam, dalam kes ni bukan marah lagi dah tetapi boleh membawa kepada nyawa ditarik misalnya dalam satu kes yang yang sepatutnya ada contextualization jadi saya ingat diaje in the end all the policy suggestions great and ya. kita teruskan dan kita akan kembali pada topik the, ini but the compassionate mesti ada mesti ada sebab hukuman hukuman yang sedia ada memang tidak tepat pada sasarannya bukan apa pengedar dadah yang besar-besaran ya. tetapi orang uh, biasa orang biasa orang miskin ya yang kadang-kadang tak ada pilihan. Mungkin ada pendengar yang uh, nak tahu juga eh? mungkinlah ya? uh, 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 apa yang boleh kita buat untuk bendung uh, yang kingpin sinilah eh? yang ketua -ketua yang, ya yang ketua-ketua yang ada soalan sebenarnya ya, yang mengarah tu. Apa yang kita nak buat Aha. untuk kingpin? So uh, mungkinlah ini saya saya speculate lah. Saya saya pun tak tak adalah apa-apa uh, uh, asas lah untuk buat uh, uh, hujah ini tapi mungkin jika kita benarkan um ataupun jika kita buat perubahan uh, uh, yang akan membolehkan kita um kurang menggunakan tenaga enforcement agencies ini ya ke atas um pesalah dadah atau pengguna dadah um, hmm. ringan ini uh, mungkin perhatian mereka boleh um, boleh di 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 difokuskan di, di uh, secara menyeluruh untuk um, um go after all sasaran the, yang lebih besar sasaran yang lebih yeah. besar Okey, uh, saya rasa uh, itu saja yang uh, ada kita ada masa pada uh, episod ini. Episod ini agak berat, tetapi uh, keluar sekejap uh, dari masa ke masa akan deep dive. Kita akan menyelam. ...sedalam-dalamnya uh, kepada satu isu yang serius. Dan hari ini isu yang serius. Terima kasih kepada uh, Khairil daripada The Center. Dan The Center akan kembali dari masa ke semasa... Uh, yeah. ...untuk memberi input kepada Keluas Kejap... ...dasarkan kepada penyelidikan mereka. Sebelum kita mengakhiri episod ini... Uh, ...saya nak uh, memperkenalkan segmen yang baru. Ringkas saja. Ini segmen uh, sosio-budaya. Uh, dan uh, mungkin setiap episod uh, saya nak tanya... Uh, Syaril hari ini Khairil pun ada. Uh, apa... Uh, buku, uh, buku apa ataupun uh, Netflix show apa yang uh, sedang uh, mengisi masa anda, Cheryl? Yeah. What book are you reading at the moment? Uh, I've just uh, finished. Apart from uh, Nik Nazmi punya pamphlet, oh, yeah. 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 <laughs> you know, I expect a call from him after this thing goes out. <laughs> uh, so, uh, I've just finished for the second time. Macam untuk kali kedua, uh, buku yang di judulnya Shutdown. Shut down. Shut down how the coup Is how that our career in politics? Uh, no, not yet okay, uh, but right. that could be a book if things don't go well. <laughs> <laughs> We can co-write that. <laughs> but shut down how covid shut the world economy. Ya okay. itu uh, satu buku uh, yang ditulis oleh um, uh, economic historian. Dia tak panggil dia himself economist, dia economic historian Adam Tooze. Okay. Uh, yang mana buku itu uh, menceritakan uh, apa yang di dibuat oleh Negara di seluruh dunia uh, yang membawa kepada shutdown ini, okay. yang kita tahu lockdown dan sebagainya, dan juga langkah-langkah fiskal monetary yang sure. mereka buat, yang membanding-bandingkanlah apa yang negara-negara lain buat dan juga implikasinya yang masih kita rasakan sampai hari ini. Saya terpaksa baca dua kali sebab saya taklah pandai sangat. Jadi kadang-kadang buku teknikal ni, I like to read it again. Sebab kadang-kadang ada benda yang kita miss the first time okay. Around. I know you were going to make so, fun of me. <laughs> no, that's no, why no, I no, no. That. Okay, shut down, shut down. All right, okay. <laughs> uh, uh, no, are we doing the no. Netflix show? You no, doing no, I just, no. Okay, okay. Kairil, what, what, uh, you've been watching something on Netflix? I, I've been watching something on Disney Plus. Cuba. Okay. You know juga, tak tanya saya pasal buku. Sebab my answer will be quite hedonistic lah. Okay. Uh, <laughs> what have you been watching? Uh, what? you've <laughs> have you been reading? <laughs> um, I saya peminat uh, Mandalorian. Okay. Jadi. Mandalorian. Peminat, Mandalorian yeah. uh, season tiga, This new keluar. season, right? Baru kan. Okay. Jadi dah 2 episod setakat ini, yeah. uh, I've been enjoying it. Nice. Dan satu lagi saya tak tahulah sejak sejak hujung tahun lepas I've been I've gotten into zombie apocalypse. Zombie apocalypse. Jadi sekarang <laughs> ini saya tengah bila saya songsorang, saya bila anak-anak tak ada saya tengah marathon tengok Walking Dead okay. okay. <laughs> Mungkin ada some sub, apa, subconscious process kat situ lah. Mungkin saya kena analyse sikit. Belum analyse lagi, bagi saya habis dulu lah. <laughs> oh, morbid je <laughs> kita punya, kita punya minat <laughs> eh. <laughs> So uh, saya uh, saya baru saja uh, selesai uh, apa menonton dokumentari Netflix MH370. Hmm. Saya tak uh, tak lepas lepas first episode saya berhenti uh, lagi. do you tiga, like it? Tiga, tiga episode. Uh, saya rasa episode pertama tu okey lagi tapi huh. episode kedua dan tiga banyak sangat ruang dia orang bagi kepada conspiracy theorists lah. Okay. Ah uh, banyak <laughs> sangat ruang they give to some of the Imagine if they did that for vaccination. Oh you would have my a feel. <laughs> <laughs> but anyway i mean you know it it uh, uh, mengimbas kembali kepada peristiwa MH370 masih lagi kekal yeah. sebagai misteri yang paling uh, utama dalam uh, dalam sektor aviation ataupun mm. uh, penerbangan uh, oh uh, tv shows i'm watching the last of us uh, yang tak jauh beza dengan apa yang tema <laughs> yang dr Khairil katakan um So it's an ongoing I think there's one or two more episodes I don't know if you watched it KJ uh, Satu uh, Satu cerita yang uh, Tentang Pandemic jugalah Dia tema pandemic ni sekarang ni ada uh, Dan um, Pelakon Mandalorian juga rasa ni oh, Betul lah so, kan? so, sama. Yeah, oh, yeah. sama So it's a good show uh, dia, dia The best shows ialah Bila backdrop dia adalah Satu benda yang kita semua boleh relate In this case I guess pandemic Taken to the extreme uh, Tapi dia mula explore Tema-tema lain tentang Macam mana kita punya relationship Dengan orang lain uh, Family relationships Friendships uh, That's why I think uh, That's what The best shows are about um, That's what I feel Okay Thank you uh, Terima kasih ke kepada Kyrill And I'm sure We'll have you uh, Back on again uh, Soon Terima kasih kepada semua Jumpa lagi Next week Keluar sekejap